Strategi yang telah mereka garapkan, kita tanpa melengahkan masa, kita masuk ke dalam line of dawn untuk menyaksikan perlawanan kedua game yang pertama untuk pasukan The Mechanism menentang NS Insanity. Dengan NS Insanity akan bermain di bagian berwarna biru, manakala The Mechanism akan bermain di bagian berwarna merah. Dengan #Z pada waktu ini Shinex cuba untuk melakukan sesuatu, cuba untuk ditekan oleh Scott ID dan juga #Z, tapi adanya Nameless juga berada berdekatan. Nameless tolakan di bagian belakang, diangkat di sini Scott DD, cuba untuk dilakukan sesuatu, tetapi Soul Bloom cukup menyakitkan. Shinex itulah kelebihan sebenarnya yang dimiliki oleh Matilda, yang memiliki damage yang cukup besar di bagian early game. Oh, sekarang ini satu Spatial Migration mengangkat Izik sebenarnya. Oh, Izik benar-benar cukup besar. Izik pada ketika ini dalam bahaya. First blood didapatkan oleh Dex Tempest, walaupun cuma permainan agresif yang cuba ditunjukkan oleh The Mechanism. Dan sekarang ini Nameless diburu oleh #Z, tetapi masih lagi berjaya untuk melarikan diri. Oh, tapi terperangkap pada waktu ini Nameless, tetapi di bagian atas juga Shinex berjaya dijatuhkan oleh Dex Tempest sebentar tadi. Emperor tidak mampu melakukan apa-apa, hanya melihat saja nyawa pasukan beliau diragut di depan matanya sendiri. Dan sekarang ini Ashifa coba untuk diberikan tekanan. Emperor masuk tapi terangkat sebentar oleh Ashifa. Dan sekarang ini Izik bersama-sama dengan Emperor terpaksa untuk berundur. Tapi sekarang ini Spatial Migration, tapi tidak ada Violet Requiem sebenarnya untuk melakukan sesuatu. Dan sekarang ini Izik, pertarungan di bagian atas Emperor saya rasa kemungkinan agak memaksa sebenarnya, memandangkan beliau belum mendapatkan level 4 untuk masuk ke dalam pertarungan. Mandangan Turtle yang akan hidup sebentar saja lagi agak cuba untuk memaksa pasukan daripada The Mechanism pada saat ini. Masuk Guiding Wind yang dibuka. Shinex cuba untuk melakukan sesuatu. Level 4 telah mendapatkan Violet Requiem. Dex Tempest mendapatkan sesuatu, walaupun ada yang Dark Nightfall yang dibuka, tapi killing spree untuk Dex Tempest. 3 kill pada saat ini. Deadly Stinger cuba untuk mengumpan Turtle untuk keluar, tetapi sekarang ini yang terperangkap Shinex keseorangan. Black Dragon Form daripada Ashifa cuba untuk menghalau Emperor, dapat cuba untuk mendekati Turtle dan berjaya. Misi yang dilakukan walaupun ada tolakan. Shinex ditukar oleh #Z dan Dex Tempest menguncikan Turtle ini secara total untuk pasukan NS Insanity. Nameless pula sekarang ini menerima damage cukup besar, diberikan tekanan demi tekanan. Magic Shockwave, tetapi dapatnya ada Emperor yang berada di situ untuk menyelamatkan keadaan, tidak mau membiarkan Roma beliau terus diasak saja oleh pasukan lawan. Dan sekarang ini Emperor pula yang terperangkap, dia pun dicuri red buff beliau, malah kill didapatkan oleh #Z. Bukan Emperor tapi Izik yang cuba untuk memberikan bantuan, tapi agak terlambat. Penalty zone yang dibuka juga tidak mengenai sesiapa. NS Insanity bermain dengan disiplin pada saat ini, walaupun sebenarnya kita melihat The Mechanism yang nampaknya agak cuba untuk memaksa team fight yang berlaku untuk pasukan mereka. Dengan NS yang nampaknya lebih bertindak dengan sedikit pace, bukan passive tapi agresif sebenarnya. Cuba untuk melihat saja di mana kesilapan yang boleh dilakukan oleh pasukan lawan. The Mechanism perlu berhati-hati sebenarnya. Dan kita lihat itemization di awal minit yang ketiga ini. Belum lagi ada item yang telah pun dipersiapkan oleh kedua pasukan. Cuma Lilia yang digunakan oleh Scott Didi yang telah pun menyiapkan Enchanted Talisman sebagai item yang pertama. Tapi killing spree dapat oleh #Z sebentar tadi di bagian tengah, menjatuhkan Nameless yang menggunakan tight rail. Tapi di bagian atas tekanan diberikan kepada Izik. Izik keseorangan. Scott Daddy memastikan Magic Shockwave berjaya untuk menghantar Terizla ini untuk kembali semula ke dalam base. Dengan sekali nampaknya masalah ataupun sedikit sebanyak tekanan yang cukup besar diberikan kepada The Mechanism karena mereka pada waktu ini kehilangan banyak kawalan map. Ashifa cuba untuk masuk menghalau Shinex dan juga Nameless pada ketika ini. Emperor kehilangan blue buff beliau, masuk pada waktu ini. Oh, Dark Nightfall cuba untuk dibuka. Implosion yang cuba dibuka, tetapi ada yang sedikit sebanyak stun. Dan begitu juga dengan Guiding Wind, tapi didapatkan shutdown. Emperor mendapatkan #Z, tapi sekarang ini masuk mega kill untuk Tempest sebentar tadi, mendapatkan tight rail yang digunakan oleh Nameless. Tapi sekarang ini masih lagi pertarungan yang berlaku. Selendang maut cuma untuk dicari oleh Dex Tempest, tidak mendapatkan apa-apa. Tapi di bagian bawah di antara Shinex dan juga Scott Didi, Emperor
sekali lagi nampaknya terpaksa untuk melarikan diri, tidak mampu untuk melakukan farming dengan tenang pada saat ini, dengan sentiasa diburu oleh alih-alih pasukan daripada NS Insanity yang sekarang ini bermain dengan lebih agresif. Izik telah pun ditekan, Ashifa berani untuk masuk, Scott Didi berada di situ, di bagian bawah. Son Stempers sebenarnya yang mendapatkan kill. Scott Didi mendapatkan satu lagi kill. Nameless terpaksa untuk melarikan diri. Begitu juga dengan Emperor yang terpaksa untuk berundur buat seketika. Tetapi di bagian bawah nampaknya sedikit rancak, di mana Son Stempers sebenarnya mendapatkan 2 kill. Oh, satu Dark Nightfall cuba dibuka tetapi sedikit miss. HZ yang dicari pada ketika ini, Deadly Stinger tidak mengenai. Emperor masih lagi cuba untuk mendapatkan HZ sebenarnya tadi, tapi sekarang ini Son Stempers damage cukup besar dikeluarkan. Emperor dijatuhkan, killing spree untuk marksman ini. Sekeling Eagle cuba untuk menjadi seorang pemain tetapi memerangkap diri beliau sendiri. Double kill untuk Son Stempers. Adakah ini masanya dengan adanya hard gun Blazing Duet yang dibuka? Nameless nyawa sangat rendah, masih lagi ditarik, berjaya untuk mendapatkan satu kill daripada HZ. Hampir-hampir selendang maut menjumpai maut, tetapi masih lagi maut tidak mau menjemput, masih lagi memberikan peluang untuk selendang maut ini mendapatkan nyawa beliau kembali. Dengan turret di bagian tengah telah pun diratakan oleh pasukan daripada NS Insanity, Ashifa, Son Stempers dan juga ada pasukan yang lain cuba untuk masuk. Oh, pertarungan yang berlaku penalty zone sebentar tadi. Satu sekali Eagle, Ashifa mendapatkan Izik, dan sekarang ini seorang lagi pemain Sinex bila untuk melari diri menggunakan Guiding Wind, tetapi Black Dragon Form cuba di belakang untuk mencari pelawan mereka. Selendang maut didapatkan, double kill untuk Son Stempers, triple kill sebenarnya untuk beliau, meninggalkan Emperor untuk bertahan keseorangan. Dan sekarang ini Blazing Duet cuba untuk dilepaskan untuk membersihkan minion sekaligus menghalau Emperor ke bagian belakang. Inhibitor turret ini terus menjadi ratahan daripada NS Insanity. Emperor tidak mampu melakukan apa-apa pada saat ini, hanya mampu melihat saja. Turret mereka dijatuhkan satu demi satu. Kesilapan yang mereka lakukan masuk satu demi satu juga sebenarnya. Oh, sekarang ini yang kita lihat sekali Eagle yang dibuka tapi nyawa sangat rendah. Legendary didapatkan oleh Son Stempers, penalty zone tetapi tetap berjaya untuk mendapatkan Izik. Selendang maut juga menjadi mangsa. Nameless didapatkan, meninggalkan Emperor sekali lagi. Adakah ini wipe out? Tidak, masih lagi mampu Tuyumbar melarikan diri tapi tidak. HZ memastikan kill menjadi milik beliau. Wipe out dikenakan terhadap The Mechanism. NS Insanity betul-betul insane gameplay yang ditunjukkan pada saat ini. Crystal terbuka luas tapi masih lagi ada hero daripada The Mechanism yang masih hidup. Dan sekarang ini Spatial Migration menangkap Izik dan terus saja ditamatkan nyawanya oleh Son Stempers. Masih lagi pergelutan yang berlaku di dalam base milik The Mechanism. NS Insanity tidak takut untuk terus memulakan war di sini kerana mereka sedar power spike yang mereka miliki. Dengan sekarang ini minion juga telah pun tiba. Son Stempers memberikan tumpuan terhadap Crystal dan kemenangan yang cukup selesa untuk NS Insanity menjatuhkan The Mechanism pada game yang pertama ini dengan MVP yang akan diberikan kepada Son Stempers dengan KDA 10-05 dan itulah itemization 3 item sebenarnya yang telah pun disiapkan oleh Son Stempers yang telah pun menyiapkan 2 core item, menyebabkan mengapa Claude ini sangat menyakitkan sebenarnya damage dengan power spike yang telah pun tiba ataupun scaling sebenarnya hero scaling yang telah pun tiba dengan sangat awal untuk Claude ini dengan team fight participation 63% dan damage terpaling tinggi yang dikeluarkan oleh Claude selaku goal laner untuk NS Insanity. Jadi ya tuan-tuan puan-puan, kita akan berehat buat seketika bagi memberikan ruang untuk pemain-pemain bersiap sedia menghadapi game mereka yang kedua selepas ini.